Okey, hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, untuk kali ini saya nak tunjukkan cara untuk kita submit order shipping. Okey, di mana sebelum ini mungkin kita dah add parcel, kan? Add parcel ke dalam sistem dan bila parcel anda sampai ke warehouse, anda akan menerima email mengatakan parcel tersebut dah sampai. Okey, jadi anda boleh untuk submit order. Submit order shipping. Caranya anda login ke sistem, kemudian anda boleh pergi ke sini ataupun manage order, create new order. Okey, kemudian anda klik pada add new address. Ini ialah address penghantaran ke Malaysia. Add new address, nama, contoh. Okay, phone number. Okay, kemudian save. Okay, pastikan maklumat betul ya. Pastikan maklumat betul sebab apa? Setelah kita proses order anda, maklumat ni tak boleh nak edit dah. So, kalau ada masalah ke, tersilap ke, anda boleh delete, kemudian masuk alamat yang baru. Okay, so di sini ada anda pilih sama ada nak ikut udara ataupun laut. Okay, normal ataupun sensitif. Kemudian courier. Okay, kemudian next. Okay, di sini akan memaparkan semua webin number ataupun parcel anda yang telah in storage sahaja. So, kalau anda ada 5 parcel yang sudah in storage, jadi dia akan keluar 5 parcel. Okay, macam ni ada satu saja. Ada satu saja. Jadi, anda pilih mana parcel yang ingin dipost ke alamat di atas ni. Okey, kemudian anda tulis remark apa saja yang berkaitan. Kalau tidak ada apa-apa, anda boleh terus submit order. Kemudian klik pada I agree. Kemudian submit order. Kemudian yes. Okey, jadi pihak warehouse secara normalnya, dia akan update cost ke sistem dalam masa 24 jam untuk udara. Okey, biasanya kita akan dapat shipping cost dalam hari yang sama, tapi saya cakap dalam masa 24 jam. Okey, untuk laut dia agak mengambil sedikit masa, memerlukan 3-4 hari untuk penyediaan cost shipping. Okey, terutama untuk package CBM. Kan, dia memerlukan 2-3 hari. Bergantung kepada banyak atau sikitnya anda punya barang. Sebab setiap parcel tu, warehouse kena ukur CBM setiap parcel. Okey, bila warehouse sudah update cost, anda akan menerima email mengatakan barang anda ni telah dikirakan cost. So, anda boleh teruskan dengan proses payment. Okey? Sekian.